Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Salam sejahtera, selamat uh, tengah hari uh, para wartawan, para penonton uh, termasuk yang menonton di dalam talian. Eh uh, sidang media hari ini mengenai uh, kritikan kami kepada kerajaan Madani. Uh, hari ini telah masuk 933 hari. 933 hari kerajaan Madani memegang tampuk kekuasaan uh, mentadbir Malaysia. Tapi rakyat masih lagi hidup dalam keadaan resah yang gelisah disebabkan kegagalan uh, kerajaan madani ini menguruskan pentadbiran negara dan kebajikan rakyat. <tuh> uh, reformasi yang sering dilakukan oleh Perdana Menteri ini sekarang ini sudah menjadi retorik. Uh, dan bahkan yang maklumat Perdana Menteri sendiri mengumumkan uh, Reformasi yang beliau hendak bawa ini masih lagi belum dapat dilaksanakan ini uh, dah masuk tahun yang ketiga tak dapat lagi melakukan reformasi ini dia aku ini disebabkan tak dapat konsensus daripada parti-parti politik yang menjadi kerajaan. Jadi ini kita lihat tak lebih hanya sekadar uh, gimmick politik. Uh, rakyat terus dibebani dengan beban kos sara hidup semakin tinggi, ketidakstabilan ekonomi, dasar-dasar kerajaan yang tidak mesra rakyat. <coughs> isu-isu yang banyak sekarang ni yang diperkatakan sebenarnya sebenarnya hari ni sehari dua tiga isu uh, ada pihak mengatakan pemangkang ni tidak tidak uh, isu masalahnya isu ni terlalu banyak dia berbeza dengan zaman era pentadbiran kerajaan sebelum-sebelum ini isu tidak banyak jadi satu-satu uh, isu tu dapat di, di, disuarakan dengan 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 baik tapi oleh kerana isu terlalu banyak, kita bercakap di setiap isu. Hampir semua isu kita memberikan reaksi dan komen. Tapi sebab banyak sangat isu, maknanya banyak sangat masalah. Sampai jadi tak tahu apa kerajaan nak bawa negara ni pergi ke mana. Kenaikan tarif elektrik, penguatkuasaan penggunaan gas yang tidak bersubsidi, tong gas yang tidak bersubsidi ke atas peniaga. Macam-macam lah. Seolah-olah kerajaan ni memerah rakyat seperti mana memerah susu lembu yang diperah tanpa henti demi mengisi kantung negara yang bocor. Di saat rakyat ditekan dengan pelbagai bebanan ekonomi, rakyat nak bersuara. Tetapi ruang suara, ruang rakyat menyuarakan pandangan ruang demokrasi semakin hari semakin dicengkam dan ditutup. Saya bagi contoh. Hari ini ni, memberi emoji gelap dalam mana-mana posting berita ataupun mana-mana posting media sosial, memberi emoji gelap itu pun sudah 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 digeruni oleh pihak kerajaan. Sebagai contoh, saya dimaklumkan yang berhormat Datuk Fahmi Fadil. Posting dia tu, emoji gelap hanya dia seorang dapat tengok. Ada berapa banyak emoji gelap. Rakyat tak dapat tengok. Public pengguna pengguna media sosial lain tak dapat tengok kerana dia dah, dah di disembunyikan. Hanya ini minat dapat tengok. Kenapa? Rakyat nak bersuara, rakyat nak bersuara melalui komen. Komen itu dipotong, dipadam, ada yang diturunkan. Ada yang memberi komen itu penyawa awam, dikenalkan tekanan. Rakyat biasa dikenalkan intimidasi, politik. Jadi rakyat nak bagi komen, tulis, tak boleh. Bagi komen melalui emoji, emoji pun tak boleh, tak boleh. Kerajaan hari ini takut dengan emoji. Emoji ini Emoji bukan orang emoji. Emoji pun takut. Jadi macam mana reformasi yang nak dilaungkan itu nak dilaksanakan? Ruang tu semakin sempit dan tertutup. Bahkan agensi kerajaan juga digunakan untuk menekan ahli parti sendiri. Saya dimaklumkan. Dan kita semua dapat tengok ini rahsia yang terbuka. Ahli parti sendiri yang tak sealiran. Pemilihan parti PKR. Berapa oh ramai? ahli-ahli parti PKR yang menyuarakan pandangan tak puas hati. Ada akaun-akaun mereka yang diturunkan, disekat. Itu ahli parti PKR sendiri, parti kerajaan. Jadi kalaulah kerajaan yang diterajui oleh Presiden PKR sebagai Perdana Menteri hari ini, dia sendiri tidak membuka ruang kebebasan bersuara kepada ahli parti dia. Apa jaminan untuk rakyat yang tidak ada ahli parti, tidak jadi ahli parti politik ini untuk bersuara? Itu yang saya maksudkan kebebasan bersuara itu semakin hari semakin dicengkam, ditutup oleh kerajaan yang kononnya nak buat reformasi sesedara. Tambahkan pula rang undang-undang pembaruan semula bandar yang kami pernah sebut sebelum ini, yang masih uh, cuba diteruskan untuk dibentangkan di parlimen walaupun sudah mendapat tekanan dan matahan daripada pelbagai pihak. Bila kita membuat sidang media sebelum ini mengumumkan, Uh, tarikh himpunan yang sebenarnya sepatutnya yang berlaku pada hari ini tapi kami tangguh. Uh, Rupa-rupanya bantahan terhadap URA ini semakin hari semakin meluas. Termasuk daripada pihak-pihak yang bukan parti politik. Maknanya agenda kita, bila kita bercakap kita bantah URA ini, ini bukan bukan hal parti politik nak bantah parti politik lain. Ini bukan hal PAS nak lawan DAP. Tak. Ini hal kita nak bela rakyat yang rakyat lihat URA ni dilihat memihak kepada pemaju tidak tidak memihak kepada minoriti yang tertindas. Ini ini benar sebenar yang kerajaan kena faham. Um, kami juga menerima pelbagai sokongan permohonan daripada NGO daripada parti-parti politik untuk menyertai himpunan yang asalnya untuk membantah URA yang sepatutnya berlaku pada hari ini. Himpunan ini nampaknya semakin mendapat perhatian yang lebih besar lebih luas kami jangka jangkakan penyertaan ini, ini lebih daripada apa yang kami kami rancang dan uh, ditambah pula dengan isu-isu kos peningkatan kos sara hidup rakyat kelemahan tata kelola tak berurus wewenang tiwi kerama kerajaan yang semakin memimbangkan pada hari ini istilah ni sangat hebatlah tapi orang tak nampak pelaksanaan maka kita mengisytiharkan Pemuda PAS Malaysia pada hari ini bersama dengan semua pihak termasuk parti-parti politik dalam kerajaan madani, NGO, individu-individu, mana-mana pihak yang tidak berpuas hati dengan pentadbiran Datuk Syedun Ibrahim ni untuk menyertai himpunan yang kita telah ubah tarikh kepada 26 Julai. 26 Julai ni seminggu selepas sidang parlimen. Dia tangguh sidang parlimen. Tangguh sidang parlimen pun sebab pemilihan PKR. Ha. Sidang parlimen ni sidang nak bincang tentang RMK 13, Rancangan Malaysia ke-13. Tuan rumah ataupun pementang ialah Menteri Ekonomi. Menteri Ekonomi bercuti, letak jawatan, kalah pemilihan. Saya dah sebut sebelum ni. Tak kalah hal pemilihan parti politik menyebabkan sidang parlimen nak bincang hal negara ni tangguh. Adakah parti politik lebih diutamakan daripada nasib rakyat, nasib negara, hal tujuh negara? Ni sedang berlaku sekarang, rakyat sedang dipertentun dengan benda-benda dengan macam ni. Ditambah pula dengan perkembangan terbaru yang ditanya tadi. Kes Yusof Rauta. Sembilan bulan ditahan dalam lokap, dalam tahanan, tanpa buat apa-apa kesalahan, hakim kata tidak ada apa-apa kesalahan, dilepaskan dan dibebaskan, dan tak perlu bela diri. Sembilan bulan Yusof Rauta tu, kezaliman tu siapa nak tangguh? Semua ni berlaku sekarang. Rakyat tanya, timbul persoalan. Rakyat semakin hilang kepercayaan kepada institusi kepolisan. Bukan semua polis yang yang buat benda ni. Ni polis satu dua saja yang ikut arahan orang politik di atas. Imej ni kena dibersihkan. Inilah isu yang kamu laungkan dulu masa kamu jadi pemangkam. Sekarang kamu ada kuasa. Apa kamu buat? Maka kami dapati URA ni himpunan memantah URA dah jadi isu yang kecil Ada banyak lagi isu-isu lain yang besar Hilang keyakinan kepada institusi uh, penyiasatan, penguatkuasaan Boleh tiba-tiba muncul dadah dengan pistol dalam kereta orang yang tak tahu apa-apa Dianyai, dizalimi selama 9 bulan Isu-isu ekonomi Hilang integriti Mana pernah berlaku dalam sejarah Malaysia Seorang Perdana Menteri disamakan oleh seorang rakyat Kerana kes gangguan seksual Malu kita Malaysia ada pada dalam macam ni. Ha. Ini kita bukan cakap soal parti. Siapa pun jadi Perdana Menteri bila kita ada ketua negara yang disaman oleh rakyat kerana isu gangguan seksual dan Perdana Menteri tu pula mohon imuniti supaya dia tidak boleh disaman. Eh, kalau kita tak buat, pasal apa kita nak takut? Saya dah sebut banyak kali, kami yakin sebelum ini kami yakin Perdana Menteri tak buat semua tu. Tapi bila berlaku semua masalah-masalah ni, kami pemuda PAS mendapati daripada keseluruhan isu-isu yang berlaku semua sejak 2-3 tahun, sejak pentadbiran Malaysia Madani ni ambil alih negara, sejak 2022 November, kami yakin semua punca masalah ni ialah orang bernama Datuk Seri Anwar Ibrahim. Maka kami isytiharkan pemuda PAS Malaysia hari ini isytiharkan Himpunan 26 Julai 2025 ditukar nama daripada Himpunan Membantah URA kepada himpunan turun Anwar Ibrahim. Dan saya menyeru semua rakyat Malaysia, parti politik termasuk penyokong-penyokong pakatan harapan, ahli-ahli PKR yang tidak puas hati dengan Anwar Ibrahim, hadir turun himpunan Anwar, himpunan turun Anwar Ibrahim pada 26 Julai ni. Itulah, oh. itulah ibu masalah yang ada dalam Malaysia sekarang. Ini. Itulah punca masalah Malaysia sekarang ni. Tukar orang ni, naik orang lain jadi Perdana Menteri, insya-Allah boleh selesai. Saya tak bermaksud kita nak tebuk atap. Tidak. Saya yakin, pemuda PAS yakin, ramai lagi orang layak jadi Perdana Menteri dalam kalangan PH Pakatan Harapan ataupun PHBN Saya rasa ramai lagi tokoh-tokoh lain. Ramai je menteri-menteri yang perform. Itu kita akui. Yang salah, kita bantah. Yang yang buat baik, kita sokong. Maka bila turun orang yang bernama Anwar Ibrahim ni, saya yakin sedikit sebanyak isu-isu ni tadi akan dapat diselesaikan. Impunan turun Anwar Ibrahim 26 Julai 2025. Itulah kenyataan media kami pada hari ini. Lokasi di Kuala Lumpur akan dimaklumkan dengan spesifik. <tuh> Semua yang nak menyatai, kita tak, tak ada hak. Semua boleh join. Merentasi parti politik, merentasi NGO, merentasi agama, merentasi kaum. Eh, dulu bukan dia kritik polis Dulu bukankah dia yang ajak kita semua lawan polis dalam himpunan bersih. Jadi dia cakap kat dia sendiri kot. Dialah, kalau dia kata orang lain bebal, dialah bapa bebal negara. Uh, Datuk Seri Mukhris, uh, pejuang, Uh, yang perikatan nasional sudah tentulah. Uh, dan kita hari ni kita open kepada PH. Dia nak datang itu dia tak payah pakai baju parti dia tak apa. Kita tahu dia nak jaga kedudukan tak apa datang pakai topeng turun Anwar Ibrahim pun tak apa tapi dia hadir. Ada, uh, saya ajak semua. Saya hari ni saya menyuruh semua pihak. Tak kira siapa yang pernah bersama kita ataupun yang pernah lawan kita sebelum ni tak kisah. Siapa yang setuju Anwar Ibrahim kena turun boleh hadir himpunan 26 ni. kita akan uruskan. Permit tak? Dah tak perlu untuk himpunan. Akta himpunan bangunan dah tak perlu. Kita kena maklum pada polis je lah. Itu sedang akan diuruskan selepas ni. Teknikal-teknikal tu. Ya. Saya saya akan saya akan bercakap dengan pimpinan tertinggi PAS Datuk Seri Susagung khususnya untuk buat kerahan kepada semua ahli PAS dan PN dan saya yakin semua orang akan turun. Mereka tak tak perlu tunggu kerahan. Memang dengar saja himpunan saya yakin semua orang dah tak dah, dah terketar-ketar nak turun dah. Kawan nak turun dengan kita. Saya nak, mungkin nak, nak nak Ada orang akan serang balik Ini nak lawan kerajaan Tidak, saya sebut ini bukan isu kita nak lawan kerajaan saya sebut ini masalah kerajaan ni lah kerana ada individu bernama Dato' Sinan Ibrahim. Turun individu ni, kerajaan akan okey. Kerajaan akan okey. Bukan kita lawan kerajaan. Tidak. Orang ni lah yang bermasalah. Uh, uh, kalau Anwar benuk -benuk uh, TPM ada dua orang. Takkan dua-dua orang TPM tu tak boleh harap? Saya dah nasihat daripada awal lagi Perdana Menteri kena bercuti sepanjang kes siasatan sama isu router ni. Barulah dia boleh bebas dan dia tidak boleh campur tangan isu uh, institusi kehakiman. TPM dia orang boleh ganti. Kalau dia tak nak bercuti, maknanya dia sendiri pun tak percaya kat TPM dia orang tu. Jadi sebenarnya ramai tokoh-tokoh. Sekejap kalau saya sebut nama nanti, orang akan cari pula. Uh, orang tu nanti kesiap pula kat dia. Jadi saya reserve dulu. Uh, kalau nak kira Perdana nanti, saya pun boleh. Ah, oh. <laughs> uh, so, jangan marah. Isu lain. Ha. Tak ada lagi lah kalau ada soalan boleh silakan. Oh. Banyak suara-suara Syekh Ahmad Yasin ni masih jadi pemimpin Hamas walaupun atas beli ceh. Jadi kita yakin tunggu presiden PAS masih mampu mengenali dan mengemudikan PAS. Jawapan saya macam jawapan Datuk Sri Usia Tidak pernah timbul isu kita nak minta tunggu presiden berundur. Yang minta, yang bercakap tentang tunggu presiden PAS nak berundur ni sinar hariah. Saya rasa sinar hariah tu nak jadi perwakilan PAS. Saya jemput sini harian jadi pokok yang lepas dan mengundi dalam muktamar nanti. Ya. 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 Sudah tentu parti politik seperti kami ni, pemangkang ni, PAS, PN, semua mesti perlu diperkuatkan daripada masa ke semasa. Kalau perlu dirombak di struktur semula, dirombak struktur lah. Untuk berhadapan dengan PRU dan untuk berhadapan dengan isu-isu yang sedang melanda negara ni. Jadi sebarang rombakan, sebarang proses untuk pemenambahbaikan, saya rasa semua kita kena patut sokong. Sekurang-kurangnya so, PN tak bergolak macam PKR. PKR tu... Okay, okay kami steady ya. Kami cadang. Okay. Dan, Pimpinan yang sedar ini boleh bawa lagi. Dan kita perlu orang yang lebih laju lagi untuk bawa. Untuk pergi pada pihak RU 16. Kalau dah laju, kena nak laju lagi. Okay, Ya. Yeah. Hmm. kita jual reflect, uh, terlalu mahal lagi masih tak reflect tu. Kalau pas masuk Kenapa bersatu dengan pas masih nak berbuat pada pada tu. Kenapa PSC kita cuba buat pas pun banyak kita tidak nilai Tun M ni pada kerusi dia menang kalah ataupun banyak ataupun tidak. Kita nilai Tun M ni kepada dia seorang negarawan. Seorang statement. Seorang orang lama. Seorang yang pada pandangan kita, kita dapati memang mempunyai keikhlasan yang tinggi untuk membawa Malaysia, negara, Melayu, bangsa agama ni. Jadi saya rasa selagi mana Tun M masih ada hayat ni tak salah kalau kita nak tumpang pemikiran dia, pengalaman dia. Takkanlah kerana dia sekarang sudah tidak bersama kerajaan maka kita nak padam semua jasa-jasa dia -jasa dalam negara. Uh, untuk Tun M ni saya tidak nampak setakat PRU. Tun M ni pemikiran dia, pengalaman dia diperlukan untuk negara ke hadapan. Untuk generasi kami anak muda ke depan nak bina masa depan negara ni, perlu pada pengalaman orang-orang lama-lama seperti Tuan M. Bukan setakat PRU, PRU tu singkat. ke depan lebih jauh daripada itu. Kita nampak. Ya. Yeah. Ke Okey, um, Okay, terima kasih semua. Uh, okay. Kalau macam ni boleh? Boleh. Macam ni boleh. boleh. Balik balik. Tapi tak terbalik, tak ada. <laughs> orang, orang tak baca ni. Orang oh, tak faham nak baca. Balik, tu, tu. Terbalik terbalik <laughs> tak balik, tak ni. Memang, Memang nak terbalik. terbalik. Kita depan Mereka. yang depan ah. jadilah oh. nah, yang belakang. Oh. Ah, yang belakang Kita depan sama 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 sama. Ha. turun, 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 anua. turun, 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 anua. turun, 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 tur